saya ada sekali turun bawah jambatan. Saya nampak ramai orang bawah jambatan. Belah sana ada orang isap dadah. Ramai isap dadah. Saya pergi kat dia satu pagi. Dia kata jambatan ni jangan turun. Saya turun juga. Sejarah turun jambatan yang satu tu saya tak turun. Malam satu. Ramai isap dadah satu pagi. Saya tak rangkap lah sebab gelap. Saya pun cakap-cakap kat dia. Saya datang kat dia, dia orang tak berapa layan saya. Abang, saya nak bagi duit raya. Saya nak belanja makan, tapi duit tak ada. Makanan dah habis kat atas saya 300 bungkus. Sekarang cuma dah habis, saya nak belanja abang sarapan. Sarapan nampak lagi, saya bagi abang duit. Boleh? Boleh, boleh ustaz. Abang nak bagi duit, betul ke dia bang? Ha, panggil semua sekali bang. Dia pun panggil semua orang kawan dia. Saya nak bagi duit raya. Dia pun beratur bawah jambatan, saya bagi duit raya. Sebelum saya bagi, saya kata abang, sebelum saya bagi duit, saya nak ceramah dulu boleh? Betul boleh saya bagi duit. Boleh bang, ceramah. Saya pun bagi ceramah. Orang isap dadah bang. Ada yang piring-piring kat depan tau. Tengah bakar-bakar kat piring. Saya tengah ceramah, kawan dia kata, eh boleh pergi sekejap isap dadah dengan ceramah ustaz. Nanti sambung balik semula. Lepas tu abang kata, tahu tak apa jadi? Saya pun berbual, saya ringkaskan. Dah habis tu dia orang dengar ceramah saya. Saya pergi kat depan. Abang tu ada budak-budak ramai-ramai tu. Dia orang kenapa duduk situ? Haa, itu ustaz dakwah. Dia orang tu memang dah teruk dah tu. Itu memang tak ada harapan lah tu orang tengok itu. Saya pergi kat sana. Sampai kat sana budak-budak tengah, budak-budak muda-muda, belasan tahun, ada yang umur 14 tahun. Ada seorang tu 14 tahun pegang baby. Anak awak ni, ustaz, berapa bulan anak? 2 bulan. Bersalin kat mana? Kat kedai mamak tu ustaz. Sakit tak bersalin? Kat atas kedai mamak di sebuah bibit. Sakit tak bersalin? Macam nak mampus ustaz. Dia kata kan. Saya pun cakap dengan dia. Adik, saya berbual dengan dia sikit-sikit. Lepas tu saya cakap dengan dia, adik, Allah sayang awak. Awak baik, mulia. Awak ahli syurga. Ustaz sayang kat awak. Walaupun saya tak pernah jumpa awak, adik, awak macam anak saya kat rumah. Nah, ustaz sayang kat awak, adik. Kesian kat awak. Bersalin bawah jambatan. Sejuk, adik. Kesian anak awak. Allah sayang awak, adik. Tak adalah ustaz saya jahat. Ustaz Tuhan benci saya. Taklah Allah sayang awak, adik. Awak ada iman. Awak percaya Allah Tuhan. Percaya ustaz. Ha, awak ahli syurga, adik. Awak ahli syurga, awak ada iman. Tak adalah ustaz saya jahat. Saya berzina, banyak orang saya berzina, tukar-tukar lelaki. Saya ni buat kerja haram. Anak ni pun anak haram kan ustaz. Tuhan tak maafkan saya kan, saya jahat. Tak ada, Allah sayang kau. Awak masuk syurga, awak ada iman. Ustaz jangan tipu saya, dia nangis. Saya masuk neraka ustaz, saya jahat begitu begini. Tak ada, Allah sayang awak. Saya masuk neraka ustaz, dia sebut dia masuk neraka. Saya pun sebutkan dia, adik, yang masuk neraka tu saya. Sebab rumah saya dengan awak ni tak sampai setengah jam. Saya boleh naik motor laju sampai ke awak setengah jam. Tapi adik, saya makan sedap, tidur pun lena. Saya ceramah sana sini, tuan-tuan bukan main sebut yang baik-baik pasal saya sebahagiannya. Tapi saya cakap adik, orang panggil saya penceramah sana sini. Awak duduk buat jambatan, saya berdosa ke awak. Saya bersalah ke awak. Adik, yang masuk neraka tu saya. Dia pun kesian. Saya cakap adik, abang minta maaf. Ha, dia panggil saya abang. Saya masuk neraka, awak tak masuk neraka adik saya. Kalau masuk saya dulu. Sebab duduk kat bawah ni saya berdosa dengan awak. Taklah ustaz, ustaz baik, Allah sayang ustaz. Dia pula cakap sama saya dah. Ustaz pakai jubah, janggut, ustaz baik. Tak adik, ustaz masuk neraka. Ustaz masuk neraka, ustaz salah, ustaz minta maaf. Adik, maafkan saya ya. Maafkan saya. Saya kalau jumpa mana-mana orang, terutamanya keluarga saya atau orang bukan Islam yang rapat dengan saya, kalau saya tak mampu dakwah dia atau budak-budak bawah jambatan, kalau saya tak dapat nak tolong dia, saya cuma akan cakap, adik maafkan dia. Maafkan saya. Maafkan saya sebab saya tak dapat nak bantu awak. Maafkan saya sebab saya tak dapat nak terang pada awak dengan baik. Maafkan saya sebab saya datang jumpa awak lambat bawah jambatan. Saya berdosa, saya bersalah pada awak. Saya minta maaf kau. Adik saya masuk neraka, saya cakap kan. Tak nak ustaz. Saya berbual dengan dia. Saya belanja dia makan. Lepas saya masa makan, dia kata, ustaz ajar saya semayang, dia kata. Saya bagi dia duit, dia tak nak. Ajak pergi rumah ni, perlindungan, dia tak nak. Ustaz ajar saya semayang. Saya paling sedih kalau tepi jalan nama tak tahu tak apa dia. Saya hari-hari jumpa orang tak tahu semayang. Saya tak tahu apa nak buat. Pergi depan kelab, ramai tak tahu semayang. Bawah jambatan saya naik train dakwah daripada KL Central sampai Seremban. KL Central sampai Sentul. Saya ada buat hadiah-hadiah sikit bagi-bagi dia orang. Saya jadi ceramah di dalam train tu. Abang tahu tak apa dia, hampir semua yang saya jumpa bawah jambatan, tepi jalan, depan kelab, dekat sekolah-sekolah, 50 orang saya jumpa. Nak cari 5 orang yang semayang 5 waktu pun susah. Saya jadi sedih. Saya tak tahu apa nak buat. Saya jadi sedih, saya tak tahu apa nak buat. Baru cuti sekolah, saya jumpa 1,500 anak-anak orang.
Lebih kurang saya ni kata 300 orang budak-budak perempuan yang saya jumpa. Semua cerita dengan saya, saya tak suruh cerita pun bang. Saya cakap, bang, saya tanya apa fikir saya cakap ke saya salah, betulkan saya. Ustaz saya berzina, dia boleh cakap. Kerana saya stopkan dia cakap. Dia pun cakap kat saya, dia sedih. Bila sedih, dia tak tahu nak cakap kat siapa. Dia dah percaya kat kita, dia pun cakap. Saya berzina, dia 14 tahun. Banyak anak-anak remaja dah biasa sekarang ambil pisau, tarik tangan. Saya bila dengar-dengar macam tu bang, anak-anak Islam dah mula tak bahagia dalam hidup. Ada sebahagian penyakit, ada sebahagian tu dia belum sampai tahap tu, tapi dia dah jadi biasa bang. Tunjuk tangan ada kesan tori-tori, bukan sikit bang, ramai. Saya pergi universiti, siapa rasa nak bunuh diri pada dalam hidup? Ramai angkat tangan bang, bukan saya mendorong dia angkat tangan, memang keadaan tu begitu. Saya jadi macam sedih, tak tahu apa nak buat. Apa nak jawab isu kan Nabi? Siapa lagi nak buat dakwah ni? Nabi dah wafat, dakwah ni atas bahu kita. Kalau kita nak buat dakwah ni, siapa lagi nak buat dakwah ni? Lepas tu, saya pun cakap kat budak tadi, saya risau aja semayang. Takbir, fatihah, tahiyat, selawat, salam. Lima tu kan bacaan yang wajib. Takbir boleh. Allahu Akbar. Ha, dah boleh. Dah dulu satu, lagi lima, lagi empat. Saya bagi dia empat ni. Takbir, fatihah baca. Salam dia baca. Saya kata, bagus dia dah okey tu. Saya tak betulkan apa. Tahiyat, ha, tu dia tak boleh baca tahiyat. Salam kanan, empat, tiga dah boleh, satu je tak boleh. Tahiyat dan selawat tu tak boleh. Lepas tu, saya makan dengan orang. Bila saya makan budak-budak jahat ni bang, satu saya cakap sayang. Kedua saya suap dia orang makan. Budak-budak degil kalau saya jumpa saya suap. Bila suap bang, budak-budak mana-mana dia orang jadi macam sedih, kena suap. Korang depan kelab bang, 8 orang bertatu waktu lain bang ni. Umur 28, 25. Dah makan dengan saya kat kedai, pukul 3 pagi, mau mabuk bang. Saya suka nak orang depan kelab mabuk 3 pagi. Tahu sebab apa bang? Sebab dia orang lebih jujur, dah mabuk, dah macam-macam dia cakap. Kalau tengah mabuk tu bang, ceramah, dia orang nangis lah. Tiga pagi, mabuk, ceramah, nangis dia orang. Tiga pagi tu dia orang tengah pening-pening. Bukan ada yang terpening teruk tu, tak boleh buat apalah. Yang sederhana tu, kalau kita ceramah dia, dia boleh dengar. Macam dia dengar lagi, tiga pagi tu boleh dengar ceramah. Tiga pagi tu boleh dengar ceramah. Maksudnya dalam kelab tadi tu tak bahagia, saya yakin. Dalam kelab tu tak bahagia, minum arak tu tak bahagia. Pukul 3, saya bila makan diorang, Allah sayang, dia sudah tengok kami jahat, main judi, minum arak. Saya suap budak-budak ni. Yang laki-laki satu saya suap. Bila saya suap bang, garam mana pun, ustaz yang macam-macam ustaz, saya suap juga. Bila suap, tiba-tiba manja kepala diorang. Saya pula seram lah manja. Saya suap juga. Abang akak cuba suap, abang nanti balik suap isteri eh? Suap suami, suap anak-anak. Saya suap diorang. Jadi saya suap. Lepas tu saya buat dia pergi semayang. Saya berbinik laki perempuan. Banyak kali saya buat macam tu. Bila saya semayang, Allahu Akbar. Masa saya semayang, saya ingat dia main-main sekejap lagi. Baru semayang, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim. Setiap kali Ar-Rahmanirrahim, Ar-Rahmanirrahim, Ar-Rahmanirrahim. Saya dengar bunyi budak-budak ni nangis. Habis saya terus terang bang, saya semain ni jarang nangis bang. Jarang nangis. Hari-hari musafir bang, hari-hari je bang. Tapi saya nak cakap kat abang tahu tak apa dia. Saya kalau semain budak-budak jahat ni, saya nangis. Saya nangis dia tengok budak-budak jahat, kesian kat dia. Habis semain, Assalamualaikum Warahmatullahi, Assalamualaikum Warahmatullahi. Abang, nanti kan esok abang boleh datang jadi imam kita orang subuh. Abang nanti maghrib isyak boleh ajar kita. Abang, kita orang kan tak pernah semain-semain macam ni bang. Abang tahu tak, tak pernah ada orang layan kita orang baik-baik macam ni. Abang, kau mana mak? Tahu mana bang? Kau tinggal dengan siapa tu? Saya hidup dengan kawan-kawan daripada dulu ni bang. Kau mana? Ayah lama tak ada bang. Rumah mak susah, di balik saya 8 orang. Mak pun jangan ada kat rumah. Rumah kau yang mana? Ada sewa bilik kat atas tu. Saya pergi rumah, ada sebahagian budak-budak ni semua saya pergi. Saya pergi rumah, rumah kecil je, tandas kat luar. Mak pun tak balik rumah. Susah kerja. Anak-anak pula begitu. Saya berjumpa anak-anak ni, saya sedih. Saya peluk tu, saya sayang. Abang tahu tak, budak-budak ni kalau peluk, mereka semua nangis.